Apa khabar semua dalam video ni kita akan tengok bab kelima iaitu janjang. Janjang ni dia macam satu siri nombor tau. Dia ada sequence dia sendiri yang mana ada hubungan antara sequence tersebut. Contohnya nombor 2, nombor 4, nombor 6, nombor 8 maknanya kita tahu sequence dia setiap sebutan akan tambah dua. Kalau janjang yang tambah-tambah ni, kita panggil janjang aritmetik. Kalau sequence tu pula, dia darab. Contohnya, dua darab dua empat. Empat darab dua lapan. Jadi, dua, empat, lapan, enam belas, tiga puluh dua. Janjang yang macam ni, kita panggil janjang geometri. Jadi, janjang aritmetik ni maksudnya tambah-tambah atau tolak-tolak. Janjang geometri pula adalah darab-darab atau bahagi-bahagi. Jom, kita tengok pasal janjang aritmetik dulu. Baik, jadi jenis janjang yang pertama adalah janjang aritmetik. Janjang aritmetik ni dia punya sequence tu. Sequence ni dalam bahasa Malaysia adalah jujukan tau. Jadi janjang ni adalah jujukan yang ditambah atau ditolak oleh pemalah. Pemala ni nama lain dia adalah beza sepunya. Atau dalam bahasa Inggeris dia adalah common difference. Jadi beza sepunya ni kita guna huruf D. Ha, jadi tulisan saja susah nak nampak kan. Jadi cikgu tuliskan nombor. Macam mana contoh janjang aritmetik ni. Katakan murid-murid ada satu pola nombor yang mana ada nombor 2, 4, 6, 8, 10, 12, dan seterusnya. Kalau tengok macam ni, murid-murid sekali tengok je dah tahu ini adalah darab-darab dua kan. So, tambah dua, tambah dua, tambah dua. Setiap satu ni, kita tambah dua. Okey, dan ini adalah sejenis janjang aritmetik. Kenapa dia janjang aritmetik? Sebab dia tambah macam ni. Dia tambah dua. Dia tambah dua. Ha, dan tambah dua ni, maknanya dia punya beza sepunya dia adalah 2. Common difference dia adalah 2. Jadi untuk case macam ni, untuk case janjang ni kita punya d adalah 2. Okey dan ada beberapa terminologi yang cikgu nak introduce kepada murid-murid. Yang sebutan yang pertama ni kita panggil sebagai a ataupun t1. Okey, t1 ni adalah sebutan pertama. Ha, jadi, sebutan kedua kita adalah T2. T2 adalah sebutan kedua. Kemudian, kita ada T3, sebutan ketiga. T4, T5, T6 dan T yang seterusnya. Jadi, sebutan pertama adalah T1, sebutan kedua adalah T2. Jadi, kalau cikgu generalisekan nombor sebutan ni, bolehlah cikgu cakap bahawa Sebutan ke n adalah tn. Betul kan? Sebutan pertama T1, sebutan kedua T2, sebutan ketiga T3. Jadi sebutan ke N, ke apa-apa nombor pun adalah TN. Dan cara nak dapat D ni adalah kita gunalah formula D sama dengan T2 tolak T1. Betul tak? Dalam kes ni, T2 kita adalah 4 tolak 2. 2 kan, kita punya T1 sebutan pertama tu, kita dapat D kita 2. Kemudian, kita test pula dekat tempat lain. Kita boleh guna T3 tolak T2. 6 tolak 4 sama dengan 2. Kemudian kita test pula T4 tolak T3. T4 kita 8 tolak T3 6 pun dapat 2. Kalau kita dah test macam ni, semuanya dapat 2, maka sah-sahlah benda ni adalah janjang aritmetik dengan D sama dengan 2. Okey, kalaulah kata kita guna untuk dapatkan D ni, kita guna T2 tolak T1. Kemudian kita guna T3 tolak T2. T4 tolak T3. Maksudnya, T yang dekat belakang ni mesti 1 kurang daripada T yang dekat sini. Maknanya kalau cikgu nak generalisekan D ni punya sebutan D adalah Tn tolak Tn tolak 1. Maksudnya kalau n yang adalah 4 maksudnya nak dapatkan D kita guna T4 tolak T4 tolak 1 T3 lah T4 tolak T3. Kalau n ni 2 maka T2 tolak T1. Ini hanyalah sebutan yang general sahaja untuk dapatkan D. Okey, jadi cikgu nak murid-murid cuba tentukan sama ada cikgu bagi jujukan ataupun cikgu bagi sekuens ni, murid-murid tentukan benda ni adalah janjang ataupun tidak. Dia hanyalah janjang kalau kita dah test dia dekat tiga tempat, dia dapat D sama dengan D yang sama. Kalau D tu tak sama, dia bukanlah janjang. Okey, baik. Jadi kalau A ni, dia punya sekuens dia adalah 9, 13, 17, 21, 25 dan seterusnya Okey, maka murid-murid tahulah ini adalah T1, T2, T3, T4, T5 kan? Okey, macam mana nak cari D dia untuk tahu benda ni janjang ataupun tidak? D adalah kita boleh guna T2 tolak T1. Maka 13 tolak 9 sama dengan 4. Okey, kemudian kita test lagi. T3 tolak T2. T3 adalah 17 tolak 13 pun sama dengan 4 Kemudian kita testlah satu lagi. T4 tolak T3 sama dengan 21 tolak 17 pun sama dengan 4. Maka kita tahu D dia sama dengan 4. Maka ini adalah janjang. Okey. Sekuens juga boleh jadi dalam bentuk pecahan tau. Jadi B katakan cikgu ada pecahan 2 per 7. Lepas tu 7 per 7. Lepas tu 12 per 7. Lepas tu 17 per 7. Lepas tu, 22 per 7 dan seterusnya lagi. Okey, maka sekali lagi kita nak dapatkan D, kita ambil lah. Katakan T2 tolak T1, maka 7 per 7 tolak 2 per 7. Mereka akan dapat 5 per 7. Lepas tu, kita test pula dengan T3 tolak T2. Cikgu labelkan dulu T1, T2, T3, T4. Okey, T3 tolak T2 adalah... 12 per 7, tolak 7 per 7, maka masih dapat 5 per 7. Okey, dan satu lagi kita nak test, T4 tolak T3, kita akan dapat T4 adalah 17 per 7, tolak 12 per 7, pun dapat 5 per 7. Maka, confirm lah D kita adalah 5 per 7 dan ini adalah sebuah janjang. Okey, dan sebenarnya sekuens ni boleh juga dalam bentuk sebutan. Contohnya, cikgu ada A tambah B, 2A, 3A tolak B dan seterusnya. Jadi, jom kita tengok benda ni adalah janjang ataupun tidak. Nampak pelik benar rupa dia ni kan? Okey, jadi D sama dengan T2 tolak T1. T2 kita adalah 2A tolak A tambah B. Maka cikgu akan dapat 3A tolak B. Kalau kita test dekat T3 tolak T2 dapat tak? 3A tolak B tolak 2A pun dapat A tolak B sebenarnya. Okey, sebab ini tak cukup sekuens kita kan, maka kita tak test lah T4 tolak T3. Tapi kita boleh cari T4 tolak T3 bergantung kepada dia punya D. Maka D kita adalah A tolak B dan ini juga adalah sebuah janjang. Ada lagi tak bentuk pelik-pelik janjang ni? Sebenarnya, mestilah ada. Katakan, janjang ni berbentuk set pula. Ha, kalau murid-murid belum tengok video pasal set, cuba tengok video sebelum-sebelum ni, cikgu dah terangkan panjang lebar pasal set. Okey, jadi kita ada 2 punca kuasa 24, 4 punca kuasa 24, 6 punca kuasa 24, dan seterusnya. Adakah ini juga suatu janjang? Ha, sebenarnya sekali tengok je dah boleh. Tapi kalau kita nak buktikan juga, kita ambil lah D sama dengan T2 tolak T1. Maka 4 square root 4 tolak 2 square root of 4. Maka cikgu boleh faktorkan punca kuasa 4 tu dekat dalam jadi 4 tolak 2. Maka cikgu akan dapat 2 punca kuasa 4. Okey, test satu lagi. T3 tolak T2 6 punca kuasa 24. Tolak 4 punca kuasa 24. Cikgu akan dapat juga 2 punca kuasa 4. Maka sah-sahlah ini adalah janjang. Yang mana D kita adalah 2 punca kuasa 4. Satu lagi contoh cikgu nak tunjukkan pada murid-murid. Sekuens ni juga boleh jadi dalam bentuk log. Katakan cikgu ada log M3. Sekuens seterusnya adalah log m 3 kuasa 3 dan selepas ni cikgu ada log M3 kuasa 5 kemudian adalah seterusnya. Nampak macam bukan janjang ni. Tapi apa kata kita cuba cari dia punya D dulu. D adalah T2 tolak T1. Maka dia adalah log M3 kuasa 3 tolak log M3. Jadi samalah dengan log M3 Guna hukum bahagi, 3 kuasa 3 bahagi 3, maka 3 tinggal kuasa 2. Jadi jawapan dia log M3 kuasa 2. Okey, kemudian ada juga T3 tolak T2. Cuba juga cari D macam ni. Dapat tak log M3 kuasa 2 ni? Log M3 kuasa 5, ni T3 kan dekat sini, tolak T2. Log M3 kuasa 3. Sekali lagi, cikgu nak guna hukum bahagi jadi log M 3 kuasa 5 bahagi 3 kuasa 3. Sekali lagi, kita akan dapat log M 3 kuasa 2. Maka betul lah ni. Walaupun rupa dia pelik, tapi dia sebenarnya adalah janjang dengan D sama dengan log M 3 kuasa 2. Ha, jadi, murid-murid nampak tak ada pelbagai bentuk sebenarnya janjang ni. Cuma kita kena dapatkan D dia. Kalau D dia tu sama saja, maka barulah kita tahu bahawa benda ni adalah sebuah janjang. Dan janjang aritmetik ni ada rumus dia sebenarnya untuk memudahkan kerja kita mencari nilai di setiap sebutan. Katakanlah, kita dah ada sebutan satu macam ni, sebutan dua macam ni, sebutan tiga macam ni. Katakan cikgu nak sebutan ke-25 macam mana nak cari tu ada cara dia dan ada rumus dia yang memudahkan kerja kita jadi rumus dia adalah tn sama dengan a tambah n tolak 1 d okey cikgu explain dekat sini a ni sebenarnya adalah t1 lah dia adalah sebutan pertama n ni adalah sebutan yang kita nak Dan D adalah dia punya beza sepunya. Okey, jadi cikgu nak tunjukkan contoh macam mana nak guna rumus ni. Katakan cikgu ada janjang 3, 6, 9, 12, 15 dan seterusnya. Okey, ini cikgu punya janjang. Cikgu bagi contoh yang mudah lah sebab ini sebenarnya adalah sifir 3. Supaya kita boleh tahu 3 darab berapa sama dengan berapa kan. Jadi sini adalah T1, T2, T3, T4, T5. Dan kalaulah sekarang cikgu nak T13. Okey. Jadi sebabkan ini sifar 3, T13 sebenarnya 13 darab 3 lah. 13 darab 3 adalah 39. Tapi cikgu tak naklah buat macam ni. Cikgu nak guna rumus yang tadi yang kita baru je tengok tadi. Okey. Jadi sekarang ni cikgu nak T13 samalah dengan A kita apa? A kita adalah p 1 iaitu sebutan pertama. Sebutan pertama adalah 3. Okey, tambah N tolak 1. N kita adalah 13. Sebutan yang kita nak adalah 13. Jadi, 13 tolak 1 darab dengan D. Beza sepunya. Apakah beza sepunya untuk janjang ni? Okey, beza sepunya ni walaupun kita dah tahu 3. Tapi, jom kita buat cara yang proper. Jadi, D sama dengan T2 tolak T1. T2 kita adalah 6. Tolak 3, dapat 3. Jadi, ini kita punya D. So, darablah dengan 3. Maka, cikgu akan dapat 3 tambah 12 darab 3. 12 darab 3 adalah 36. Tambah 3, dapat 39. Jadi, betul kan? Kita dah tahu asalnya 39. Okey, itu kalau cikgu nak T13. Katakan cikgu nak T515. Boleh-boleh cari tak? Saja-sajalah cikgu nak T515. Okey, cuba kita tengok. A masih sama. A adalah 3 tambah yang berbeza sekarang cuma N kan. N kita adalah 515 tolak 1. Darab 3. Maka jawapan kita adalah 3 tambah 514 darab 3. Okay, jadi 514 darab 3. 1542 tambah 3 jadilah 1545. Jadi macam inilah cara kita gunakan rumus TN sama dengan A tambah N tolak 1 darab D. Janjang ni sebenarnya kalau murid-murid satu hari nanti bekerja dalam bidang teknikal. Contohnya lah, ayah kepada cikgu adalah seorang juru ukur tanah. Umur ayah cikgu sekarang adalah 63 tahun. Dan bila cikgu sebut janjang dekat dia, dia masih boleh baca TN sama dengan A tambah N tolak 1 darab D daripada kepala dia sendiri. Maksudnya sepanjang pekerjaan dia sebagai juru ukur tanah tu memang dia guna formula ni sampai sekarang dia tak lupa. Ini menunjukkan bahawa pengetahuan tentang janjang aritmetik ni sangat powerful. Memang tak sia-sia murid-murid belajar pasal janjang sekarang ni. Okey, seterusnya katakanlah ada soalan ni bagi dekat kita dalam bentuk ayat. Okey, jom. Sebentar cikgu tulis soalan tu. Okey, soalan ni sebenarnya dia cuba putar belit sikit Tapi kalau kita tahu rumus tu tak ada masalah Jadi diberi suatu janjang aritmetik dengan sebutan pertama negatif 7 Jadi ini kita punya A Beza sepunya adalah 4 Ini kita punya D Dan sebutan ke N adalah 97 Kita punya TN kita adalah 97 Jadi sekarang ni cari nilai N Okey, cikgu tulis balik rumus tadi TN sama dengan A tambah N tolak 1 darab D. Cikgu harap murid-murid pun dah mula mengingat sikit-sikit persamaan ni. Okey, jadi TN kita sekarang ni adalah 97, A kita adalah negatif 7, sebutan pertama kan? Tambah N tolak 1 adalah benda yang kita nak cari, kita nak tahu N ni apa. D kita apa? Kita punya beza sepunya, D adalah 4. Okey, maka sekarang tinggal nak cari N sahaja. Jadi N tolak Darab 4 sama dengan 97 tambah 7. N tolak 1 sama dengan 97 tambah 7 adalah 104. Dan 4 kita turun dekat bawah. Maka cikgu akan dapat 104 bagi 4. 26. Dan N cikgu akan jadi 27. Ini bermakna sebutan ke 27 dalam janjang yang diberikan ni adalah 97 Baik, sekali lagi cikgu nak ingatkan kalau murid-murid nakkan nota yang cikgu tulis dekat sini untuk rujukan murid-murid, link untuk download nota ni ada dekat bawah. Murid-murid tekan, masukkan email dekat situ dan cikgu akan emailkan nota ni dalam bentuk PDF. Dalam video selepas ni, kita akan tengok banyak lagi formula janjang aritmetik ni yang akan membantu murid-murid semua untuk selesaikan masalah-masalah yang mungkin ditanya dalam peperiksaan SPM. Okey, jom kita tengok next video.